bagaimana transformasi kepulihan diri melalui I Love Myself, iaitu bagaimana kita menyayangi diri sendiri. Okey, jadi ini adalah asas biodata saya. Saya bersyukur kerana 2-3 tahun dulu saya dah memperkatakan tentang teknik I Love Myself. Bagaimana kita mesti menyayangi diri sendiri dengan merasai kasih sayang Tuhan. Recording in progress. Kita akan menyayangi diri sendiri. Tujuannya adalah untuk kita menyayangi orang lain. Dan hari ini saya sangat bersyukur, ramai sangat memperkatakan tentang I Love Myself, daripada guru-guru sekolah, kaunselor, sampai kepada AADK. Jadi terapi I Love Myself ni telah mula diterima dan dipakai oleh banyak orang untuk menterapiskan diri sendiri. Dia sebenarnya satu benda yang sangat bagus dan sangat baik, sebab apabila kita mula menyayangi diri sendiri, sebenarnya kita kembali kepada kefitrahan. Ya? Okey. Seterusnya boleh kita tengok slide yang seterusnya. Okey. Jadi sebelum tu, sebab jangka masa saya tak lama, dalam sejam, jadi saya kena packkan sikit apa yang akan kita sampaikan ni. Okey, jadi mari kita memahami apakah itu I Love Myself. I Love Myself ialah bagaimana kita menerima diri kita sepenuhnya, mensyukuri, menikmati dan nikmati dan mensyukuri anugerah Tuhan kepada diri kita sendiri. Itulah I Love Myself. Maksudnya dalam I Love Myself kita akan terima semua fizikal kita. Ya, mata kita, telinga kita, tangan kita, warna kulit kita, tinggi pendek, kita terima dengan seadanya. Sebab Tuhan Maha Indah, Tuhan Maha Cantik, Maha Sempurna, mencipta kita mustahil tidak sempurna. Sebab Tuhan Maha Sempurna, Maha Cinta, mencipta kita dengan maha kesempurnaan dan maha cinta. Jadi bila dia hasilkan diri kita, pasti maha sempurna, pasti maha indah, pasti maha cinta dia. Jadi terimalah diri kita dengan seadanya. Sebab itu, kalau kita lihat banyak masalah kesihatan mental, masalah penagihan dadah, masalah pelajar-pelajar pergi merempit, tak belajar bersungguh-sungguh, ya. Jadi kalau tanya saya kenapa, saya yakin punca dia satu saja. Antara punca dia banyaklah, tapi antara punca utama dia ialah kita gagal untuk melatih kepada anak-anak kita, kepada kanak-kanak sekolah di awal-awal sekolah rendah, tadika sampai ke sekolah menengah, sampai bila besar ini, tentang konsep I Love Myself tu. Dia tak masuk dalam pemikiran dan perasaan kita tu. Jadi bila kita tak sayangkan diri kita sendiri, kita tak menghargai diri kita sendiri, kita tak tahu jasad kita ni special, bahawa Tuhan jadikan kita ni istimewa, kita tak sedar benda tu. Maka kita akan kita tak akan menghargai diri kita dan kita akan lebih menghargai orang lain, fokus kepada orang lain, tapi lupa untuk menjaga diri kita sendiri. Dan akhirnya tu yang dia pergi injek dadah dalam badan dia hisap vape sampai rosakkan paru-paru dia naik motor merempit sampai jatuh, lepas tu luka patah tangan, merempit lagi, luka lagi sampai pecah kepala dia, dan dia buat berbagai-bagai benda-benda yang merosakkan, berisiko tinggi. Puncanya satu saja, ya, iaitu kita tidak menghargai diri kita, kita tidak mensyukur diri kita, dan kita tidak menyayangi diri kita, kita tak merasai benda tu. Sebab tu I Love Myself ialah kalau berdasarkan MLT lah, Mindfulness Love Therapy, yang diilhamkan oleh saya untuk Global tu, I Love Myself ni dia ada 3 level. Iaitu yang pertama ialah kita merasai kasih sayang Tuhan yang sebenar-benarnya. Kita rasai kasih sayang Tuhan yang sebenar-benarnya. Yang kedua, barulah kita terbalikkan kasih sayang Tuhan itu menyayangi diri kita sendiri. Lepas menyayangi diri kita sendiri, barulah kita akan so that I can love others. Barulah dengan sendirinya kita akan lebih menyayangi orang lain. Kita akan jadi bapa yang baik, ibu yang penyayang, dan kita akan penuhkan diri kita dengan kebaikan kerana kita telah rasai kasih sayang Tuhan dan telah rasai kasih sayang pada diri sendiri itu. Okey, jelas kan? Okey, jadi mari kita memahami apakah itu merasai kasih sayang Tuhan. Okey, kita apa-apa agama pun, agama Islam ke, Hindu ke, Buddha ke, mereka percaya bahawa Tuhan itu maha kasih sayang. Dan semua agama mendakwa bahawa mereka mengajar kasih sayang sebagai matlamat dalam keagamaan. Ya, okey, sebab itu sebenarnya kasih sayang ini dia adalah satu sifat Tuhan yang diberi rasa pada kita.
Jadi maksudnya apabila kita rasa sayang pada Tuhan, sayang pada diri kita sendiri, sayang pada orang lain, kasih sayang tu sebenarnya bukan kita punya. Kasih sayang itu adalah Tuhan punya. Tuhan memberi kita rasa kasih sayang itu tanpa memiliki. Okey, jelaskan? Jadi maksudnya apabila Tuhan yang Maha Kasih Sayang mencipta kita dengan penuh kasih sayang, maka pasti sifat kasih sayang Tuhan itu ada pada diri kita. Jadi apabila timbul perasaan kasih sayang itu, maka kasih sayang itu adalah milik Tuhan, hak Tuhan. Seperti dalam agama kita belajar, sesungguhnya tidak ada suatu zarah pemilik kita. Tidak ada sesuatu apa pemilik kita. Tetapi setiap sesuatu sebesar zarah semua ada milik Tuhan. Jadi diri kita, jasad kita, fizikal kita semua adalah milik Tuhan. Maka kalau kita memahami bahawa Tuhan telah menghidupkan kita dengan kasih sayang, Tuhan telah mencipta kasih sayang, Tuhan yang memberi perasaan kasih sayang tu, maka kita akan rasai kasih sayang Tuhan. Sebab itu dalam I Love Myself, kalau dalam pengajian saya, kalau saya tanya pada semua peserta lah okey, berapa persen benda yang awak minta awak dapat daripada Tuhan? Ada orang kata 2%, ada 20%, ada orang kata 100%, 100%, tak kisahlah Okey, sebenarnya dalam kajian saya dan pemerhatian saya yang diilhamkan oleh Tuhan Yang Maha Esa, sebenarnya 99% apa yang kita dapat pada hari ini bukan kerana doa kita atas sejadah. Bukan sebab doa kita dekat tempat ibadat, bukan. Tapi apa yang kita peroleh hari ini sebenarnya adalah kerana kurniaan Tuhan. Kurniaan Tuhan ni, maksudnya tuan-tuan dan puan-puan saya muliakan, kita tak pernah minta tapi Tuhan beri. Sebab tu Tuhan tu Maha Pengasih dan Penyayang. Sebab tu dia Maha Pemberi. Sebab tu dia Maha Kasih Sayang. Kita tak pernah minta dia beri. Ya, contohnya kita tak pernah minta ada oksigen. Jadi kita bangun pagi ada oksigen, kita boleh tarik oksigen. Segarnya kita boleh lepaskan oksigen. Dan Tuhan tak pernah pilih kasih bagi oksigen ni kepada orang ni dapat oksigen grade A, orang ni dapat oksigen grade B, orang ni kaya sikit oksigen bagus. Tak ada. Tuhan bagi kita oksigen sama. Sebab tu dia Maha Kasih Sayang. Dan kita tak pernah berdoa pada Tuhan, jantung kita berdegup. Tapi jantung kita didegup kan. Lepas tu dibawa aliran darah oksigen ke seluruh sel-sel, masuk urat saraf, pergi kepala kita, pergi tangan kita. Kita tak pernah berdoa. Kita tak berdoa sel kita mutation. Kita tak pernah berdoa kelopak mata kita berkedip. Kita tak pernah berdoa bola mata kita boleh bergerak. Kita tak pernah berdoa rambut kita panjang. Dan kita tak pernah doa bila kita makan makanan, so makanan tu masuk dalam mulut kita kunyah. Tapi mulut kita kunyah, semua adalah Maha Kasih Sayang dia. Dan bila mulut kita mengunyah makanan dan makanan itu dah hancur, maka kita bertelan masuk dalam asparagus kita, masuk dalam perut. Dan sampai saja makanan di perut dan perut tu keluarkan asid untuk hancurkan makanan tu, kemudian dihasilkan mana vitamin C, mana vitamin D, mana zat besi, mana kalsium, dan dah hantar pula ke organ tulang, jantung, urat saraf, supaya kita boleh hidup, ada tenaga dan sihat. So ini semua kita tak pernah berdoa, tapi Tuhan beri. Jadi apa maksudnya? Maksudnya hidup ni sebenarnya Tuhan dah beri apa yang kita perlukan. Yang asas tu. Jadi hidup ni sebenarnya adalah kesyukuran. Kesyukuran bahawa Tuhan tu Maha Baik. Maka kita kena memahami Tuhan tu Maha Baik, Tuhan tu Maha Memberi, Tuhan tu Maha Mengurus, Tuhan tu dah menjaga kita. Maka apa kita kena buat next step? Maka kita kena terbalikkan kasih sayang Tuhan itu dengan menyayangi makhluknya. Okey, menyayangi makhluknya. Okey, apakah makhluk Tuhan yang paling dekat sekali dengan diri kita? Siapa dapat jawab? Jadi makhluk Tuhan yang paling dekat sekali dengan diri kita adalah diri kita sendiri. Diri kita ni kan makhluk. Okey, jadi diri kita ni ada 3 makhluk asas. Ataupun 3 sahabat, iaitu makhluk pemikiran kita, perasaan kita dan jasad kita. Maka kita kena jaga pemikiran kita, jangan stres, jangan fikir-fikir negatif, jangan hasad dengki, jangan adik-adik jahat dengan fikir, tapi tak boleh. Sayang pemikiran kita ni, hargai pemikiran kita ni. Ini ada kurniaan Tuhan pada kita. Okey, lepas tu kita akan berbuat baik dan menjaga perasaan kita. Jadi jangan terlalu bimbang, jangan terlalu takut. Kalau risau, menyesal, takut, bimbang, nanti dapat depression, dapat anxiety dan sebagainya. Jadi kita kena sayang perasaan kita. Jadi siapa yang ada dendam, kesumat, buang. Siapa ada yang tak boleh memaafkan orang lain, maafkan. Siapa yang rasa selalu stres, tension, cari benda yang happy untuk menggembirakan kita. Ya. Lepas tu yang ketiga, makhluk yang paling dekat dengan kita selepas pemikiran dan perasaan adalah jasad kita sendiri.
Jadi kita kena sedar, setiap manusia ini hanya ada satu jasad dan satu roh saja. Siapa yang ada dua jasad? Tak ada. Siapa yang ada dua roh? 9 roh? Tak ada. Yang ada satu je ada 9 roh. 9 roh ni Catwoman. Dia mati hidup balik, mati hidup balik. Tapi tu cerita kartun lah. Ya? Jadi setiap orang ada satu jasad dan satu roh saja. Sebab tu kita kena hargai diri kita dalam kehidupan ini. Sebab tu dalam psikologi dia sangat mudah. Ya, Tuhan Maha Kasih Sayang. Dengan kasih sayang Tuhan itu, Tuhan jadikan kita bayi. Lepas tu Tuhan jadikan kita dewasa. Lepas tu Tuhan jadikan kita tua. Lepas tu Tuhan jadikan kita tak larat dan akhir meninggal dunia. Kenapa Tuhan jadikan begitu? Sebab Tuhan nak beritahu kita hargai nyawa, hargai jasad, hargai kehidupan, hargai orang-orang tersayang. Sebab hidup kita singkat. Hidup kita tak lama. Ya, hargai. Okey, jadi sebab itu dalam I Love Myself kita kena betulkan balik pemikiran kita. Betulkan pemikiran, maka masalah, sikap, nilai akan betul dengan sendirinya. Ya, sebab itu semua masalah sebenarnya berpunca daripada pemikiran kita. Ya, sebab tu kita kena betulkan pemikiran kita balik, rasai kasih sayang Tuhan, rasai kasih sayang Tuhan, rasai kasih sayang Tuhan, dan terbalikkan kasih sayang Tuhan itu kepada diri kita sendiri dan sayang diri sendiri. I love myself. Maka sayang pemikiran kita, jangan cederakan, sayang perasaan kita, damaikan, dan sayang jasad kita, jangan injek dadah dalam jasad kita, jangan hisap vape yang menyebabkan mungkin badan kita rosak, dan jangan naik motor, buat benda-benda yang berisiko dan boleh mungkin menyebabkan berbagai permasalahan dalam kehidupan kita. So please, sebab itu kita mesti sayangkan diri kita. Sebab itu, okay, boleh pergi ke next slide, ya. Okey. Sebab itu 7 asas dalam terapi kesedaran cinta itu I love myself iaitu mengenali Tuhan yang Maha Kasih Sayang, merasai kasih sayang Tuhan, menyayangi diri sendiri, menyayangi orang lain dalam kehidupan, melepaskan keakuan dan kemelekatan, kekal dalam kesedaran dan kasih sayang, dan yang ketujuh menikmati anugerah kehidupan tanpa memiliki, ya. Jadi ini adalah tools box untuk I love myself, terapi kesedaran cinta. Tapi hari ini tak dapat cerita semua, ya, sebab masa terhad. Kita cerita yang penting saja. Okey, kita pergi ke next slide. Okey, sekarang ni kita akan tengok macam manakah untuk mula I love myself. Macam saya sebut tadi, kita kena ajar I love myself start daripada bayi dan kanak-kanak. Kalau tak, mereka akan mencederakan diri mereka sendiri. Ya. Puncanya kita tak sayangkan diri kita ialah kita terlalu sibuk, terlalu banyak fokus sayang Tuhan tersebut, sayang Nabi, sayang guru, sayang mak ayah. Jadi tak salah sayang Tuhan, sebab Tuhan Maha Kasih Sayang. Kita memang kena memahami sayang Tuhan. Tak salah sayang Nabi, sebab Nabi ni sifat dia penyayang. Nabi Muhammad ni, orang baling dia batu, dia bagi bunga. Orang baling dia najis, dia doakan kebaikan pada orang lain. Jadi kalau sifat tu Nabi ni, kasih sayang Nabi ni tak dapat 100%, dapat ambil 10% pada kita, alhamdulillah dah. Dah cukup bagus dah. Kan? Sebab tu kita kena belajar sayang Nabi, tak salah. Belajar sayang Nabi untuk ambil sifat kasih sayang Nabi tu. Sayang guru, bagus. Sebab guru beri kita ilmu. Sayang mak ayah telah mendidik kita, melahirkan kita. So tak salah semua pemahaman sayang ni. Tetapi masalahnya ialah di mana I love myself? Di mana I love myself? Di mana silibus kita ajar tentang bagaimana menyayangi diri sendiri? Tak ada diajar. Tak ada silibus tu secara tersusun. Jadi sebab tu budak-budak kita ambil dadah, budak-budak kita berempit, dia cederakan diri dia tak hargai diri kita sendiri, dia tak rasa diri dia special. Kita kena rasa diri kita special. Bukan belagak, tapi kita rasa bersyukur. Kita rasa anugerah Tuhan tu sangat nikmat yang perlu kita jaga. Okey. Jadi macam mana cara untuk I love myself? Dia ada 4 step. Okey. Yang pertama ialah kita mesti menerima fizikal kita dengan seadanya, dengan penuh kesyukuran. Macam tadi saya sebut, Tuhan Maha Sempurna, Maha Cantik, cipta kita dengan kesempurnaan dan keindahan, mustahil tak sempurna. Sangat sempurna. Cuma lepas tu pemikiran dan kejiwaan kita, macam mana untuk dapatkan
menuju kesempurnaan tu. Tapi kita tetap tak sempurna. Jiwa kita tetap tak sempurna. Tetapi jiwa yang tak sempurna dan mencari kesempurnaan tapi tetap tak sempurna, menuju kesempurnaan, itulah sempurna. Sebab kita sentiasa menambah diri kita untuk jadi lebih baik. Okey. Untuk LMSF yang pertama, terima fizikal diri kita. Yang kedua ialah terima sifat dalaman diri kita. Peribadi kita, karakter kita, bakat kita, hobi kita, terima. Dan yang ketiga, kita mesti belajar untuk menghargai diri kita, reward diri kita sendiri, beri hadiah diri sendiri, beri pujian diri kita sendiri. Okey? Dan yang keempat, kita akan jadikan jasad kita ni bermanfaat pada orang lain. Sebab kita hidup dia sementara, kita hidup dia sekejap saja. Tak lama hidup kita ni. Kalau umur kita boleh sampai 70 tahun, average ya, average manusia ni umur 70 tahun dalam kajian lebih kurang ya. Kalau umur kita sekarang ni 40 tahun, kita ada tempoh 30 tahun je. Kalau umur kita sekarang ni 50 tahun, jadi kita, kalau average umur manusia tu 70 tahun, jadi kita ada 20 tahun je. 30 tahun, 20 tahun ni tak lama tuan-tuan. Mati, pejam tidur, makan, pejam tidur, makan, celek, pejam tidur, makan, dah 20 tahun. Jadi kita kena bina dan gunakan baki-baki usia yang ada ini dengan penuh kesyukuran, menikmati, berbuat baik dan menyayangi diri kita dan menyayangi orang lain dan sebarkanlah kasih sayang dan binalah memori-memori indah pada diri kita, pada anak-anak kita, pada mak ayah kita, pada saudara mara kita, pada jiran kita. Binalah memori-memori indah agar kita diingati dan dikenang kerana kasih sayang. Kerana yang paling akhir sekali akan hilang daripada kita nanti bila kita mati adalah kasih sayang. Dan kasih sayang yang diturunkan pada orang yang kita kenal, anak kita, adik-adik kita, isteri kita, keluarga kita, yang paling akhir kekal dalam memori dia pun kasih sayang juga. Dan kasih sayang tu akan diwaris pula oleh orang lain. Jadi bina memori baik-baiklah, indah-indah. Okey, jadi kita mesti terima fizikal kita dan dalaman diri kita. Sebab itu, kalau kita, okey, contoh saya tanya pada you all kan. Okey, cuba senaraikan 5 sifat dari awak, 5 fizikal dari awak yang awak sayang tentang diri awak. Kalau awak susah sikit, lambat, ya. Maksudnya awak tak sayang diri awak. Sebab itu banyak orang bila saya kata cuba senaraikan 5 benda yang awak tak suka tentang diri awak. Wah, cepat, saya tak suka kulit saya hitam, saya tak suka hidung saya penyek, saya tak suka saya pendek, saya jahat, semua orang tak suka saya, mak ayah benci saya pernah buat jahat, hidung saya penyek, gigi saya rosak. Maksudnya kalau disebut tentang benda yang negatif, banyak dia sebut. Maksudnya awak tak sayangkan diri awak, awak tak mensyukuri diri awak. Sebab itu kita kena menerima diri kita dengan sepenuhnya. Sebab tu kita kena latih diri kita, ya. Contohnya akhirnya keluarlah sepatu orang yang sihat, kesihatan mental, yang hidup dia bahagia, yang menikmati kehidupan dia menikmati jasad dia. Dan akhirnya keluarlah perkataan daripada dia. Saya suka hidung saya mancung, saya suka kening saya lebat, saya suka badan saya ramping, saya suka jari saya runcing, saya suka kulit saya halus, saya suka badan saya tinggi, saya suka rambut saya ikal, saya sayang diri saya. Itu bagus. Ya. Kemudian kita mesti harga itu, kita mesti cari itu dan kita mesti sayang. Artinya dalam alam myself kita kena rasa special. Bukan melagak, bukan takbur, tapi kita rasa kita special. Bila kita rasa special, kita tak akan musnahkan diri kita, kita akan rosakkan diri kita akan jadikan diri kita baik dan bermanfaat pada orang lain sebab kita penting. Sebab tu menghargai orang lain dan mementingkan orang itu penting. Sebab tu bagi ibu bapa, bagi bos, ya, bagi abang, kakak, kawan-kawan dia selalu puji kawan dia. Sebab bila kita pujikan kawan kita, puji anak-anak kita, puji kaki tangan kita, pujian tu akan memberi rasa I love myself itu kuat. Ya. Pujilah. Awak tak perlu bayar 1 sen pun untuk puji orang. Orang yang suka puji orang lain ini, senyum, cakap baik-baik, itulah jutawan kasih sayang. Ya? Contohnya masa saya suka guna analogi ni. Masa saya dekat sekolah dulu, masa saya form 1, form 2 tu, form 3 tu, saya tak suka saya main kening. Sebab kawan-kawan saya suka ejek saya, kening saya tebal dia kata.
Jadi bila saya pergi kat kawan saya ejek. Kening datang. Saya malu. Kan? Sebab dia ejek kening saya. Dan saya tak suka kening saya. Ya, tapi macam mana saya boleh suka kening saya? Satu hari ada satu cikgu tu, perempuan, saya ingat lagi, dia pegang buku, dia datang, dia tunduk badan dia cakap kepada saya, Aziz, cikgu suka dengan kening Aziz. Adik-adik Aziz semua kening macam ni, kau cantik, dia kata. Cantik ke cikgu? Cantik, cikgu suka. Cikgu, terima kasih cikgu. Adik-adik saya ramai kening yang sama, mungkin ikut bapak saya. Cantik, cikgu suka kening Aziz macam tu. Lebat, cantik. Dia kata handsome. Okey, sejak pada hari tu apa berlaku pada saya suka diri saya suka kening saya bangga kening saya rasa kening saya special. Kunci dia apa? Apabila seorang cikgu memuji kening saya. Sebab tu mak ayah tengok anak-anak cantik mata Ani, Alung senyum manis, ya. Okey, sebab senyuman tu akan meningkatkan I love myself. Pujian tu akan meningkatkan I love myself dan kita rasa diri kita special. Okey, yang kedua kita kena mencintai dan menerima kepribadian kita. Contohnya saya suka sebab saya pandai, saya suka, saya baik hati, saya suka tolong orang lain, ya. Saya pandai masak, saya pandai main pingpong, saya pandai main futsal, saya pandai memasak, saya pandai bercakap. Kita kena bangga diri kita sendiri. Itu semua kurniaan Tuhan. Dan akhirnya timbullah percakapan pada diri kita. Walaupun kulit saya hitam, tapi saya pandai bercakap, saya ramai kawan. Walaupun saya rendah, tak cukup tinggi, tetapi hati saya baik dan saya suka sayang kucing. Walaupun gigi saya hitam, kurang satu, tetapi saya pandai menyelesaikan masalah orang lain, saya pandai main bola. Walaupun saya ada sejarah silamnya hitam, orang kecam saya, kata saya tak guna, tapi saya mempunyai ibu yang menyayangi diri saya. Walaupun saya pernah membuat perkara jahat, tetapi saya masih hidup dan hati saya baik, saya suka tolong orang lain, saya cepat memaafkan orang lain dan saya tak simpan dendam. Bangga dengan diri kita, terima diri kita seadanya dan puji diri kita sendiri. Itu maksud I love myself. Sebab itu, kebanyakan orang yang ada masalah kesihatan mental, depression, anxiety, schizophrenia, orang yang ada masalah-masalah sosial, mereka mereka kalau kita tanya apa yang mereka suka pada diri mereka, tak ada. Saya hitam, saya jahat, saya buruk, semua orang tak suka saya benci diri saya. Siapa ada perasaan ni? Bahaya tu, ya. Itu perasaan tu negatif tu. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan yang sangat saya muliakan, saya nak beritahu ada satu doa. Doa ni sangat makbul. Doa ni lebih makbul daripada awal doa atas sejadah tu. Lebih makbul lagi. Apa doa tu? Doa tu adalah doa dalam keadaan kita tak sedar. Sangat makbul. Dia akan jadi cepat. Doa tu ialah apabila kita sering keluh kesah, mengeluh, merengek, merungut, komplain. Bahaya tu. Contohnya awak doa saja, awak sebut, malangnya hidup saya ni tak berguna, saya ni hitam, saya tak ada masa hadapan, semua orang tak suka saya. Banyaknya orang jahat. Mana pula lah orang jahat nak datang nak kacau aku hari ni. Aku ni tak boleh berjaya, pergi mana kena hina. Aku ni tak boleh keluar daripada masalah-masalah yang lama tu. Memang teruk sampai hidup, sampai mati memang susah lah. Awak cakap begitu hari-hari tanpa sedar. Dia bentuk penggomelan, bentuk keluh kesah, bentuk merungut. Jadi dia akan masuk dalam mind, masuk subconscious mind, masuk urat, masuk sendi, masuk tulang awak. Nanti makbul yang pertama ialah awak rasa lemah, semangat, tak larat, tak bermaya, mula pandang negatif pada diri. Lepas tu pergi mana jumpa orang jahat, orang cari pasal dengan awak, kejayaan tertutup. Semua doa pada diri sendiri, hasil daripada keluhan, keluh kesah, merungut. Sebab itu dalam I love myself, dia kata stop untuk self-blaming, stop untuk self-blaming, stop untuk kritik diri kita, stop untuk sabotaj diri kita, stop cakap-cakap negatif pada diri kita, stop. Keluarkan daripada circle tu. Ya? Jadi kita kena mula hargai diri kita sendiri walaupun benda yang sekecil-kecilnya. Contohnya kita dapat minum secawan kopi, kita dapat minum secawan air. Kita pergi minum air.
Seronoknya, nikmatnya, sedap je air ni, syukurnya. Inilah air yang paling sedap, paling nikmat yang pernah aku rasa. Yang paling seronok. Jadi sebenarnya kesedapan, kenikmatan itu kesyukuran tu. Itulah syurga dunia, kesyukuran. Itulah Tuhan sebut dalam Quran berpuluh-puluh kali tu. Ya. Nikmat mana yang kamu dustakan, nikmat mana yang kamu dustakan, nikmat mana yang kamu dustakan. Kalau mak ayah mak ayah kita disebut dah menjerit dah mak sebut. Dah menjerit dah berbuih dah mak mulut mak sebut. Nikmat mana yang kamu dustakan, nikmat mana yang kamu dustakan, nikmat mana yang kamu dustakan, tapi tak dengar-dengar, dah berbuih dah. Kalau manusia disebut berbuih dah mulut. Jadi dah banyak kali Tuhan cakap. Sebab itu hargai diri kita dan hargai kehidupan kita dan damaikan pemikiran dan perasaan kita, sayangi diri kita. Dan untuk menghargai the I love myself, please jangan tengok apa yang kita tak ada. Kalau awak tengok apa yang awak tak ada, awak akan frust. Awak tengok banyak yang awak hilang, awak akan kecewa. Awak tengok apa yang awak tak dapat, yang orang lain dapat, nanti dia akan merosakkan diri awak. Bersyukur. Bersyukur ni ialah kita melihat apa yang kita ada. Apa yang kita memiliki. Jadi bersyukurlah kita ada sepasang tangan untuk mengangkat, untuk berdoa, untuk buat kerja, ya, untuk menolong orang lain. Bersyukurlah ada orang tak ada tangan. Bersyukurlah kita ada kerja, ya. Bila ada kerja ni dapat cari rezeki. Walaupun kerja kita mungkin tak macam orang lain, tapi kita masih ada kerja. Bersyukurlah kita masih ada mak yang masih berdoakan kita. Hargailah mak tu sementara dia masih ada. Bersyukurlah kita masih ada anak-anak, ya, yang wariskan kita, yang sayang kita. Bersyukurlah kita masih ada kawan-kawan yang baik. Bersyukurlah kita ada AADK yang masih ambil berat dengan kita, tolong kita, bantu kita, bimbing kita. Bersyukurlah ada kawan-kawan yang baik. Bersyukur. Nanti jiwa kita tenang, pemikiran kita lapang, nafas kita lebih rileks, fisiologi kita lebih tenang. Nanti nampaknya dapat idea-idea baru yang baik. Sebab itu, untuk sayangi diri, please stop self-blaming, stop sabotage diri, stop cakap-cakap benda-benda negatif tu. Maka dia akan merosakkan diri kita tu. Sebab tu dalam Islam, Al-Quran, Tuhan sebut sangat jelas. Ya, Tuhan sebut sesiapa yang bersyukur, sesungguhnya aku akan tambah nikmat dia. Dan sesiapa yang tidak bersyukur, sesungguhnya azab aku amat pedih. Tuhan dah sebut terang-terang. Sebab bila kita bersyukur, kita menikmati walaupun hanya segelas air kopi, kita menikmati walaupun nasi yang kosong dengan garam saja, syukur. Ya, jadi bila kita syukur tu, pikiran kita lapang, rasa hidup ni nyaman, kita nikmati, jadi perasaan kita pun tenang, seronok, damai, ya. Dan jadi tingkah laku kita pun relax, dan datang ilham murni Tuhan, buat itu, buat ini. Jadi percakapan mulut kita pun baik, penuh dengan syukuran, dan kita pun berbaik dengan anak kita, dengan isteri kita, dengan orang lain, kita pun bina silaturahim. Daripada situlah rezeki datang. Lepas tu nikmat ketenangan datang. Tapi kalau awak tak bersyukur, awak mengeluh, awak keluh kesah, awak marah, awak rasa awak tak berguna, awak rasa semua tak sayang awak. Jadi awak akan marah, awak akan tinggikan suara, awak tengking orang lain, awak bergaduh dengan mak, bergaduh dengan bapak, bergaduh dengan adik-beradik, bergaduh dengan kawan-kawan. Ya, lepas tu tinggikan suara, lepas tu tangan awak cepat nak pukul, cepat nak tumbuk, ya, sikit-sikit menjerit, maki hamun, ya. Jadi akhirnya benda tu hubungan kasih sayang perenggang, orang pun tak suka awak, lepas tu awak pun mula menyendiri, lepas tu ilham murni yang baik tak datang, awak pun mula rasa makin tersesat, makin kusut dan makin masuk dalam gua yang gelap, masuk dalam terowong yang gelap, tak boleh keluar. Kesian pada diri awak sendiri. Ya? Okey, suara boleh dengar tak? Okey tak? Ya? Okey, jelaskan sebab itu dalam I love myself, ya. Ingat saya sebut belajar terima fizikal kita. Ya. Walaupun saya gemuk tapi saya sihat. Walaupun saya hitam manis tapi hati saya baik dan saya pandai bercakap. Walaupun saya ada masalah tapi saya pandai main bola, ya. Saya ada ramai kawan. Jadi dan akhirnya kita akan rasa lebih diri kita berharga.
Dan diri kita anugerah Tuhan. Dan kemudian barulah kita akan jadikan diri kita baik untuk orang lain. Jadi masalah I love myself dipanggil I love myself so that I can love others. Saya sayangi diri saya untuk menyayangi orang lain. Sebab itu macam Cesaria, macam Adib, macam-macam lah dalam Facebook saya tengok dia kata lepas dia ikut I love myself tu dia kata bagi kaum-kaum ibu selepas mereka mula menyayangi diri sendiri, rupanya dia akan menjadikan kita ibu yang lebih baik kerana seronok buat kerja, seronok masak, seronok dengan anak-anak dan orang sekitar kita akan happy. Sebab tu dalam teori I love myself, awak tak akan dapat menyayangi orang lain kecuali selepas menyayangi diri awak sendiri. Kita tak akan dapat untuk tolong orang lain kecuali lepas tolong diri kita sendiri. Sebab tu kalau kita naik kapal terbang, ya, sebab tu bila kita naik kapal terbang, sebelum kita naik kapal terbang tu, biasanya ketua pramugari, pilot tu dia akan cakap, jika berlaku kecemasan, maka akan keluar corong oksigen. Ambil corong oksigen dan masukkan dalam mulut anda sendiri dahulu. Okey, lepas itu baru selamatkan orang lain. Jadi maksudnya apa? Dalam I love myself, kita kena selamatkan diri kita. Mustahil kita boleh beri orang RM10 jika kita tak ada RM20. Mustahil kita boleh bahagiakan orang lain kalau kita tak bahagia. Sebab tu dalam depression, dalam anxiety, mereka selalu berkata, benda yang paling menyakitkan hidup ini ialah rasa tak bahagia tapi berlakon bahagia. Dan berlakon bahagia itu sangat menyakitkan. Sebab tu kebahagiaan tak perlu berlakon. Kita memang rasa bahagia. Dan rasa bahagia itu datang daripada merasai cinta Tuhan, menyayangi diri sendiri, rasai kesyukuran, lihat apa yang kita ada dan nikmati hidup kita. Walaupun secawan kopi dan sekeping roti. Walaupun dengan kawan-kawan. Walaupun dengan anak-anak, walaupun dengan keluarga. Sebab tu kebahagiaan dan ketenangan ini tak boleh dicari dekat luar. Awak cari dekat gunung, awak cari dekat pokok, awak cari dekat kota-kota besar, awak cari dekat orang, tagih pada orang tu, tagih pada orang ini, minta itu, minta ini, awak tak akan dapat. Apa yang terdapat biasanya kekecewaan dan kekecewaan. Jadi kebahagiaan dan ketenangan datang pada diri kita sendiri. Itu apabila kita damaikan pemikiran kita dengan tenang, buang benda-benda yang negatif sebab kita sayangkan diri kita, buang dendam kesumat, buang amarah sebab itu, buang ketagihan, buang tak suka orang ni, judge tu semua buang, dah damaikan perasaan kita sendiri dan lepas tu berdamai dengan takdir kita sendiri, berdamai dengan takdir, belajar bagaimana berdamai dengan takdir. Ada sisi buruk, ada sisi baik, ada sisi terang, ada sisi gelap. Maka terang dan gelap tu kasih sayang dia juga. Baik dan buruk tu kasih sayang dia juga untuk memberi kita yang terbaik. Berdamai dengan takdir kita. Belajar melihat dengan cintanya. Dan akhirnya kita tenang. Bila kita tenang, kita damaikan diri kita, kita happy diri kita. Orang tak nak senyum dengan kita, maka kita senyum dengan orang lain. Kemudian buat benda yang kita happy. Sebab tu dalam I love myself, yang pertama sayangi diri sendiri, physical. Yang kedua sayangi sifat kita, karakter kita, sifat baik kita tu. Setiap orang berbeza. Yang ketiga belajar untuk reward diri. Maksudnya untuk reward diri, kalau saya tanya pada semua peserta, apakah benda yang awak paling suka buat? Kalau awak buat benda tu awak happy, awak seronok, awak rasa best. Buat. Kalau awak suka melukis, pergi melukis. Kalau awak suka makan benda yang sedap, aiskrim, jadi awak dapat satu kejayaan, beli aiskrim tu makan pelan-pelan, nikmati. Niat ini reward pada diri sendiri, hargai diri sendiri. Kalau awak suka mendaki gunung, hiking, pergi mendaki gunung. Kalau awak suka menjahit, pergi menjahit. Kalau awak suka tanam pokok bunga, pergi tanam pokok bunga, cakap dengan pokok bunga, siram pokok bunga. Kalau awak suka bela kucing, belai kucing, belanja duit, beli kucing yang mahal sikit, kucing macam singa, kucing yang telinga kelepek. Hargai dan nikmati. Hidup sekali saja. Enjoy dengan kesyukuran. Kalau awak suka diving, suka tengok batu karang, suka tengok ikan, pergi diving. Sebab itu, setakat mana awak buat benda yang awak happy, awak suka buat benda happy dan kerap buat dengan benda yang awak happy, itu melambangkan kita menyayangi diri kita sendiri dan kita menghargai diri kita sendiri. Saya pernah jumpa dengan satu perempuan, badan dia selekeh, tudung dia sengit, muka dia kusut, muka dia macam hantu. Ya?
Saya kata dia, puan bila last puan beli baju puan, dah lama saya tak beli baju saya, dah 2 tahun saya tak beli baju saya beli baju orang, saya beli baju suami, saya beli baju anak-anak, saya tak beli baju saya. Puan buat apa? Saya suka masak. Bila last beli periuk, saya tak beli periuk, periuk saya dah patah, dah tebuk-tebuk lubang, tangkai dah cabut. So awak tak sayang diri awak. Jadi awak kena belajar untuk menyayangi diri kita sendiri dan memperbaiki diri kita sendiri dan nikmati kehidupan ni. Okey, jelas Okey, jadi bila kita dah memahami, sayangi fizikal kita, sayangi sifat kita, lepas tu reward pada diri kita. Untuk reward diri kita, ingat jangan tunggu awak dapat PhD, jangan tunggu awak jadi menteri, jangan tunggu benda-benda besar awak bebas dari awak nak kahwin ke, kan, awak dapat anugerah ke, itu terlambat. Reward diri dengan benda kecil-kecil. Contohnya kalau PhD tuan saya, kalau student PhD saya, dia dapat tulis satu muka surat, dia beli aiskrim, dia masuk live FB. Reward diri sebab dapat tulis satu muka surat, dia makan aiskrim yang paling sedap. Bukan mahal pun RM8 je. Kan? Jadi awak berjaya buang perasaan marah, ya. Tiba-tiba awak tengok kawan awak sedengki, lepas tu awak istighfar, awak buang dengki tu, lepas tu awak senyum. Okey, reward diri awak. Terima kasih pemikiran, terima kasih perasaan, terima kasih jasa sebab bersama dengan saya susah dan senang, membantu saya mendamaikan diri saya. Reward diri kita sendiri. Ya, jadi belilah baju yang cantik, belilah tudung yang cantik, belilah barang masak yang mahal-mahal yang boleh masak sendiri, belilah alat-alat solek, jagalah muka-muka sendiri, belilah bedak-bedak dan sebagainya, ya, untuk reward kepada diri sendiri. Okey, dan akhirnya pergi level nombor 4, iaitu akhirnya kita akan rasa special, kita rasa kita puas, kita happy, kita bahagia. Jadi barulah kita akan membahagiakan orang lain. Jadi wujudlah istilah, kalau ibu, saya perlu tenang untuk tenangkan orang lain. Saya perlu happy agar orang lain happy. Saya perlu mandi, bersihkan badan, bagi badan saya wangi supaya nanti orang lain selesa dengan saya. Kalau pegawai AADK tu, saya perlu berdisiplin, saya perlu berilmu supaya saya tolong masyarakat. Kalau bekas pengguna dadah itu, saya perlu pulih, saya perlu baik, saya perlu berubah supaya orang-orang lain suka dengan saya dan merasai kasih sayang saya dan akhirnya mereka akan menerima saya sepenuhnya. Ya, kalau pensyarah saya perlu belajar menguasai ilmu, menguasai komunikasi supaya orang sampai faham ilmu saya. Jadi I love myself so that I can love others. I love myself untuk menyayangi orang lain. Barulah kita boleh jadi ibu yang lebih baik sebab kita hargai diri kita. Baru pekerja menjadi pekerja yang lebih baik, personality kita lebih baik. Barulah bapa menjadi bapa yang lebih baik, staff yang lebih baik, bos yang lebih baik. Bermula daripada I love myself. Ya. Okey, jelas kan? Okey, masa tinggal berapa banyak lagi, Nurin? Ada soalan? 5 minit lagi, Prof. Okey, nak saya terus ceritakan, nak buka soalan? Tak dengar suara. Boleh, Prof. Teruskan. Silakan. Teruskan. Okey, sebab tu bila kita belajar I love myself, tak kisahlah kita ada masalah kesihatan mental ke, kita bekas pengguna dadah ke, kita pegawai kerajaan ke, kita pensyarah ke, kita ibu ke, maka I love myself itu akan melatih kita untuk terapi diri kita sendiri. Terapi itu bahasa Inggeris. Terapi. Maksud terapi adalah rawatan. Terapis itu adalah perawat. Jadi terapi, self terapi itu adalah terapi kita sendiri. Jadi apabila kita sedih, kita damaikan diri kita, fikir benda-benda yang baik, kita tenang. Bila kita rasa nak marah, ya, kita nampak kita marah, kita sedar, kita marah ini apa kesannya pada orang lain. Putus tak kasih sayang. Benda jadi baik tak, baik ke jadi makin buruk. Tanya pada diri kita dulu, sayang diri kita. Oh, tak boleh kalau aku marah ni sebenarnya aku ikut nafsu, aku ikut jahat. Jadi banyak orang yang merosakkan diri. Jangan buat, stop, I love myself. Okey, kalau saya buat ini, saya buat benda jahat, saya ambil dadah balik, ataupun saya pergi merompak, ataupun saya pergi hasad dengki pada orang, benda ni baik ke tak baik?
okey, tak baik. Apa kesan daripada saya? Saya akan sakit, saya akan tak sihat dan mungkin kena hukuman dan orang lain akan susah hati. Oh, betul tak baik. Kalau tak baik, jangan buat. Sebab I love myself. Sebab kesannya buruk pada kita dan kesannya buruk pada orang lain. Sebab tu I love myself ialah kita menjaga diri kita sendiri supaya diri kita tak rosak. Bila diri kita tak rosak, maka kita tak akan merosakkan orang lain. Maka hidup kita akan lebih makmur. Sebab tu I love myself, kita tak perlu tengok pada orang lain. Ya, dalam dunia ni hari ini ramai orang berebut-rebut nak betulkan orang lain. Rebut-rebut nak salahkan orang lain. Rebut-rebut nak judge orang lain. Kalau semua orang nak judge orang lain, semua nak cari salah orang lain, semua orang nak kata dia betul, kita akan berperang, kita akan berbunuh-bunuhan. Jadi, apa yang kita perlu buat ialah setiap orang melihat diri sendiri, rasai kasih sayang Tuhan pada diri sendiri dan menyayangi diri sendiri dan jadikan diri dia baik, pemikiran dia baik, perasaan dia baik, tingkah laku dia baik, dan maka dengan sendirinya kita akan berbaik pada diri kita sendiri dan kita akan berbaik pada orang lain. Sebablah kehidupan ni sipir dia senang saja. Untuk hidup tenang, jangan buat banyak kesalahan. Jangan buat banyak jahat. Bila kita buat kesalahan, kita buat jahat ataupun kita terikut nafsu kita, tersalah langkah, nanti kejahatan tu akan menghukum kita balik. Kita tersakit, pedih, terhukum, orang akan marah kita. Jadi untuk tenang, jangan buat jahat. Tapi buat baik. Sebab bila kita buat baik, dia selaras dengan sifat Tuhan pada diri kita, perasaan kita, hati kita tenang. Jadi buat baik, hati tenang. Buat baik, hati tenang. Sebab tu saya ada satu kawan, dia suka masak. Dia masak bihun, dia masak spaghetti, dia bubuh dalam bekas, dia pergi office, dia bagi kawan-kawan dia makan. Ya, saya ada satu seorang tu, dia bujang, dia asyik keluar saja NGOs, pergi pendalaman, tolong orang miskin, buat tu buat ini. Sebab apa? Dia happy buat baik. Sebab apa happy buat baik? Sebab dengan buat baik, hati tenang. Bila kita buat jahat, bila kita buat salah, tersalah langkah, hati kita tak tenang. Sebab itu carilah ketenangan, buat baik. Nanti hati kita tenang, hati kita happy. Okey, itulah antara cara I love myself, bagaimana kita terapikan diri kita sendiri. Okey, next slide, tengok ada satu lagi yang saya nak sampaikan. Okey, jadi kita akan lebih bahagiakan diri kita sendiri, kita lebih happykan diri kita sendiri. Ingat tadi, kebahagiaan tak boleh dicari dekat luar. Ya, macam kita bangun pagi, kita tengok cahaya matahari, kan? Kita tengok cahaya matahari itu ada vitamin C, ada vitamin D. Tapi kalau kita tengok cahaya matahari, tapi kita tak buka minda kita tengok dengan menyumpah, marah, dendam, orang tu buat jahat saya, dendam dengan orang tu, matahari tak guna, dunia ini kelam, dunia ini penuh kejahatan. Kita tak buka hati kita, cahaya matahari tak boleh masuk. Rugi kita nanti, panas saja. Jadi tengok cahaya matahari, buka dada kita, buka pemikiran kita, buka emosi kita. Seronoknya hidup ini, happynya ciptaan Tuhan. Hidup ini adalah satu keindahan. Kesyukuran itu sangat indah. Nikmat Tuhan sangat besar. Buka pemikiran, buka dada, rasa kesyukuran, cahaya matahari masuk. Sebab itu, buka diri dulu. Buka pemikiran, buka perasaan dan renung pada diri dan buat baik dan cari kebaikan dan hargai diri sendiri, sayangi diri sendiri. Nanti itulah kebaikan-kebaikan yang akan kita peroleh dalam kehidupan kita. Dalam hidup ini tidak ada orang yang sempurna. Tidak ada orang yang tidak pernah buat salah. Dan tidak ada orang yang perfect. So tak perlu tengok orang lain. Tengok diri sendiri. Saya pun samalah. Dalam hidup ni ada juga langkah-langkah kita yang tersalah. Kita bergaduh dengan orang ni, tersakit ke hati orang tu. Kita buat salah ni, kita putuskan satu rahim. Jadi benda-benda itu lepaskan. Jangan fikir-fikir lagi. Kita fikir masa akan datang. Kalau kita fikir-fikir lagi, kita akan terperangkap dalam perasaan rasa bersalah, rasa berdosa tu nanti. Kita akan masuk dalam ruang gelap tu. Itu jadikan pedoman saja. Past is the history. Perkara yang telah berlalu adalah sejarah. Sejarah hanya sejarah. Dia tak akan ubah kita apa-apa. Dan perkara yang akan datang, yang kita fikirkan akan datang, hanyalah fantasi. Kita belum tahu lagi benda tu jadi tak jadi. Kita belum tahu lagi kita dapat tak dapat. So, yang realnya adalah hari ini. Hari ini adalah reality. Ya? Hari ini reality. Jadi duduk pada reality. Nikmati hari ini dan rasa hari ini dan jaga diri hari ini. Buat baik.
dan kawal diri kita dan nikmati apa yang ada, nanti kita lebih seronok dalam kehidupan ini. Okey? Okey, jelas Okey, Puan Nurin? Okey, dan seterusnya okey, next slide, satu lagi saya nak tengok ya. Okey, so ini saya dah sebut tadi. Okey, dalam I Love Myself, kita kena sedar diri kita ni hidup tak lama. Ya, Tuhan jadikan kita semakin dewasa. Ada siapa-siapa sini yang semakin muda? Ada? Tak ada. Ada siapa sini yang semakin jadi bayi? Ada siapa sini yang semakin kuat? Tak ada. Tuhan jadikan kita semakin dewasa, semakin tua, semakin tak larat. Dan akhirnya meninggal dunia. Sebab itu stop berdendam dengan orang lain. Stoplah kita bergaduh-gaduh bersama kita. Stoplah buat benda jahat. Stoplah buat benda-benda tak baik itu. Sebab kita makin tua, kita bukan makin muda. Kalau kita makin muda boleh. Tapi tak ada orang makin muda. Semua orang makin tua. Jadi maksudnya hidup kita makin lama makin singkat. Dan akhirnya kita akan meninggal dunia. Daripada dewasa, tua, sakit meninggal dunia. Jadi kita kena hargai baki-baki hidup yang ada. Kita kena cipta banyak memori-memori indah. Kita kena habiskan masa dengan orang-orang yang menyayangi kita. Kita akhirnya, dah kita dah buat yang terbaik. Akhirnya wujudlah perkataan pada diri kita sendiri. I am enough. Apa maksud I am enough? Saya dah buat yang terbaik. Saya dah puas dengan anak-anak saya. Saya dah puas dengan isteri saya. Saya dah puas didik anak saya yang terbaik. Saya dah puas banyak memori-memori dengan isteri saya. Dia pun seronok, bahagia. Saya pun bahagia dengan dia. Saya dah puas dengan kawan-kawan saya. Saya dah puas jadi pegawai ADK. Saya dah puas dah jadi penceramah. Saya dah puas dah membuat pencegahan. Saya dah puas dah memulihkan diri saya sendiri. Saya dah puas menikmati keluarga saya, jiran-jiran saya. Saya dah puas menikmati jasad saya. Saya dah puas menikmati potensi bakat yang Tuhan beri. I am enough. Cukup. Maksud tu kalau kita mati beriman, mati senyum. Tak ada lagi penyesalan. Sebab tu Al-Quran banyak kali sebut, antara benda yang paling menyakitkan adalah menyesal. Kenapa tak buat itu? Kenapa ini? Kenapa saya jahat? Kenapa tak buat itu? Kenapa tak buat ini? So jangan menyesal. Buat yang terbaik dan puas hari ini dan saat ini. So besok lusa itu semua kerja Tuhan. Jadi kita sayang diri kita dan kita jaga diri kita sendiri dan kita pelihara pemikiran, perasaan dan jasad kita. Dan akhirnya kita akan rasa bahagia daripada dalam, damai daripada dalam, maka kita akan bahagiakan ahli keluarga kita, anak-anak kita, jiran kita, tapi bermula daripada rasa kasih sayang Tuhan dan I love myself. Okey, terima kasih Puan Nurin. Tak dengar suara. Terima kasih diucapkan kepada Profesor Doktor atas perkongsian ilmu sebentar tadi. Sesungguhnya kuasa cinta adalah aura kepada berkasih sayang sesama manusia. Mohon semua peserta agar memasang kamera masing-masing bagi sesi bergambar kepada Profesor Doktor. Silakan.